sekarang kita di base kondenser, boleh tak kau tak kita letak garas. Berhenti nampak ha, ini baru lulus lah sejuk sama-sama lah nanti tengok kalau punya sejuk lah macam ini ha, ni pun kayu cakap wah. Ya masalah minyak keluk kompresor jam tengok minyak ok ha, tengok mikro ok H8 lah 2015 minyak sekarang tengok dengan mikro lah ha. Ok kasih sekutu tengok lah H8 lah 2015 minyak. Jangan cakap masa sampah KPA buat. KPA buat ekonomi yang masalah. Lima kena sekutu. Dulu pas macam mana. Macam ini barang. Ni bukan kayu cakap ni. Semua ada piting keluar. Kau hati lah pas semua.